Selamat petang salam sejahtera. Rupa-rupanya ini punca perikatan nasional mahu sangat pertukaran kerajaan di Putrajaya dipercepatkan. Wah, wow, ini satu perkara yang menarik yang anda harus wajib untuk menonton dari awal sampai akhir yang akan kita kongsikan yang akan kita ulas berkaitannya. Dipetik daripada Malaysia kini, seorang pemimpin daripada AMNO memberikan pendedahan mengapa kerajaan uh, mengapa pembangkang maafkan saya mengapa pembangkang um, mahu kerajaan pertukar uh, kerajaan yang sekarang ditukar dengan segera rupa-rupanya menurut uh, seorang pemimpin AMNO Beliau mengatakan bahawa tak tahan jadi pembangkang punca perikatan nasional jajai isu pertukaran kerajaan kata pemimpin AMNO iaitu Razlan Rafi. Sebelum kita teruskan ulasan ini, apa pendapat kamu dengan ulasan ataupun dengan pendapat Razlan Rafi ini? Yaitu punca utama pembangkang, punca uh, perikatan nasional Mahu jajahi isu pertukaran kerajaan Seperti yang dikatakan oleh uh, Muhyiddin Yassin kemarin Bahawa akan ada pertukaran tak lama lagi dan sebagainya Mereka jajah perkara itu Adakah anda setuju apa yang dikatakan oleh Rajlan Rafi Bahawa mereka tak tahan jadi pembangkang Yalah kan dalam pembangkang ni banyak masalah Uang tak cukup, kuasa tak ada Nak cakap semua benda tak boleh nah, Macam itulah Adakah ini yang menjadi puncanya Perikatan Nasional mahu sangat kerajaan bertukar? Bukan kerana nak semata-mata nak uh, membangun Malaysia. Bukan semata-mata mahu um, mem membantu rakyat tetapi mungkin juga tak tahan jadi pembangkang. <tuh -tuh> Saudara-saudara sekalian, kita tahu Perikatan Nasional tak pernah jadi pembangkang lama. Mereka hanya mampu men, uh, sempat ataupun parti bersatu hanya sempat menjadi pembangkang selama beberapa bulan 22 bulan sahaja. Akhirnya jadi kerajaan melalui tebuk atap. Tapi selepas itu jadi lagi pembangkang. Aha, jadi akhirnya ini kesimpulan daripada Razlan Rafi. Tak tahan jadi pembangkang. Berbanding dengan Datu Sri Anwar Ibrahim sebagai ketua pembangkang sekarang anda tahu kerajaan Pakatan Harapan yang ada sekarang ini ialah kerajaan yang telah pun berpuluh tahun menjadi pembangkang. Ha, itu yang namanya meniti jalan berliku untuk mendapat kuasa itu akan lebih dihargai. Ha, lebih mudah. Uh, lebih menghargainya berbanding dengan orang yang mendapat kuasa kerajaan melalui tebuk atap atau cara yang tak terpuji maka itu akan mudah untuk hilang Perikatan Nasional perlu berhenti serta uh, berhe berhenti berbohong. Maafkan saya, Perikatan Nasional perlu berhenti berbohong serta menghasut rakyat. Kononnya akan ada pertukaran kerajaan di Putrajaya sekiranya parti itu menang besar dalam enam pilihan raya negeri pada 12 Ogos nanti. Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT AMNO Razlan Rafi berkata, Pertukaran kerajaan tak akan berlaku berdasarkan beberapa faktor termasuk komitmen terbaru yang diberikan pemimpin Sabah dan Sarawak. Menurut Traslan, sebenarnya dia berpendapat PN tidak boleh bergerak lama sebagai pembangkang dan disebabkan itu gabungan terbabit berusaha dengan gigih untuk menggugat kerajaan yang ada kini. Jadi perikatan nasional janganlah menghasut rakyat kononnya ada perubahan kerajaan pusat sekiranya kemenangan besar buat mereka. Mereka terus membuat dakwaan. Kononnya, ada ahli parlimen ingin bersama mereka, tapi bila kita kira, bila kira, kita, bi, tapi bila kita kira Tengok keadaan semasa dan semua tahu Ada akta untuk lompat parti Sama juga seperti Zuraida Kamarudin Kena saman dan diarah Bayar RM10 juta kepada PKR Kebanyakan parti memang mempunyai perjanjian dengan semua calon mereka, kata beliau. Sebelum ini, Perikatan Nasional memberi gambaran bahawa Kerajaan Pusat akan bertukar selepas Perikatan PRN. Sekiranya mereka berjaya mencapai kemenangan besar di Kedah, Kelantan, Terengganu, Pulau Pinang, Selangor dan Negeri Sembilan. Bagaimanapun ia dinafikan oleh timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli yang menegaskan Kerajaan Pusat tidak akan berubah kerana anggapan tersebut sebagai tidak berasas sama sekali. Razlan berkata, Perikatan Nasional perlu berhenti membuat dakwaan palsu bahawa mereka mempunyai peluang untuk menguasai kerajaan pusat selepas 12 Ogos nanti. Saya nasihatkan Perikatan Nasional berhentilah membohongi rakyat. Berhentilah membuat caca merda merbah kepada kerajaan hari ini, katanya lagi. Saudara-saudara sekalian ini satu pendedahan yang pastinya akan menarik perhatian anda untuk anda kongsikan dengan semua orang termasuk keluarga dan kumpulan-kumpulan WhatsApp anda, TikTok dan sebagainya. Um, PN perlu berhenti berbohong serta menghasut rakyat kononnya ada pertukaran kerajaan di Putrajaya. Ini sebabnya Perikatan Nasional tak tahan. Jadi pembangkang, saudara-saudara, ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nasiling Unity Channel. Ini satu berita baik daripada Anwar Ibrahim untuk kita semua. Berita gembira yang kita ingin dengar daripada Kerajaan Perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim. Kalau sebelum ini cerita-cerita tentang kenaikan harga barang menjadi buah mulut di mana-mana tempat di kedai makan di kedai mamak, di kedai dobi, bahkan dalam tandas awam pun orang bercerita tentang kenaikan harga barang yang kononnya akan berlaku dalam masa terdekat ini itu menjadi tular dan senjata kepada uh, parti perikatan nasional khususnya pembangkang untuk cuba mengelirukan rakyat. Namun demikian saudara-saudara sekalian ini jaminan daripada kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim yang anda patut share bagi melawan dakia bagi melawan um, perkara yang tidak betul yaitu berita-berita yang tidak sahih yang mengatakan bahawa kononnya berlaku peningkatan harga barang. Yang menjadi pertanyaan saya ialah setiap kali isu dimainkan berkaitan kenaikan harga barang dan kononnya berlaku peningkatan harga barang, yang menghairankan ialah belum ada laporan yang diterima berkaitan kenaikan harga barang. Di mana buktinya, di mana faktanya bahawa ada kenaikan harga barang Hanya dicakap-cakap kononnya naik, kononnya naik, kononnya naik Tapi tiada satu laporan pun diterima kenaikan harga barang Ini menunjukkan bahawa kerajaan sebenarnya berjaya mengawal harga barang dan tidak ada kenaikan daripada yang dikatakan dan hari ini menteri perdagangan iaitu Salahuddin Ayub Jamin tiada kenaikan harga barang hingga hujung tahun Kerajaan memberikan jaminan tidak akan berlaku sebarang kenaikan harga barang secara melampau sehingga hujung tahun ini. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sarah Hidup, Datu Seri Salahuddin Ayub berkata, jaminan itu bersandarkan hasil libat urus melibatkan 30 pemain industri yang diadakan di kementerian yang baru-baru ini. Katanya, jika berlaku sebarang kenaikan, pihak industri akan kembali mengadakan rundingan dengan kerajaan untuk melihat rasional berhubung perkara itu. Setakat ini, tidak berlaku sebarang kenaikan melibatkan barangan asas bersubsidi. Bagi barangan yang tidak ada subsidi, kita kawal harganya setiap hari kata beliau lagi. Tidak ada negara di dunia ini yang mengawal semua harga barang. Apa yang ada adalah kerajaan bertanggungjawab mengawal beberapa barang asas rakyat. Itu yang kita buat termasuk Malaysia. Penerangan seperti ini adalah penerangan yang pada pendapat saya amat telus dan tidak ada uh, apa ya uh, penyembunyian atau ada cuba diselindungkan. Kerana apabila Menteri ini berkata di dunia ini tidak ada satu negara pun yang dapat mengawal semua harga barang. Saya fikir ini satu yang perkara rasional. Mana mungkin semua harga barang boleh dikawal oleh kerajaan? Apa yang ada hanyalah kerajaan bertanggungjawab mengawal beberapa barang asas rakyat itu boleh dikawal oleh kerajaan itu yang kita buat termasuk Malaysia kalau parti pembangkang cuba mempersoalkan perkara ini kita nak tanya kalau nanti mereka nak jadi kerajaan adakah mereka juga akan mengawal harga semua barang ataupun mereka akan menjawab perkara yang sama biasalah belum jadi kerajaan dah kata macam-macam tapi dah jadi kerajaan satu benda pun hanya habuk jadi jika berlaku fenomena bencana alam, banjir besar dan sebagainya, kita akan pastikan pada masa itu tindakan apa yang perlu dilakukan, kata beliau pada sidang media selepas meninjau harga barangan di Ecosem Setapak Sentral di sini hari ini. Dalam pada itu, Salahuddin turut menafikan dakwaan akan berlakunya kenaikan harga barang pada Ogos sebagaimana yang tular ketika ini. Terdahulu, media melaporkan Dewan Perniagaan dan Industri India Kuala Lumpur dan Selangor menjangkakan harga barangan pengguna bakal meningkat sehingga 20% menjelang Oktober tahun ini dengan didorong dua faktor utama yaitu inflasi import dan peningkatan kos operasi perniagaan di Malaysia. Saudara, ini jaminan yang memang kita tunggu-tunggu daripada Kerajaan Perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim, iaitu jaminan kenaikan harga barang tidak akan berlaku sehingga hujung tahun. Jadi tolonglah bantu share video ini supaya semua orang tahu tiada kenaikan harga barang seperti yang diwar-warkan di media sosial. Kalau anda dengar lagi, anda boleh kata itu satu pembohongan, berita palsu, fitnah semata-mata dan hanya menjadi modal modal murahan untuk coba memenangi PRN yang akan datang ini. Kalau benar-benar ada kenaikan harga barang, cepatlah ambil gambar buat laporan supaya ianya dapat ditangani dengan segera. Sekian dulu, ikuti terus ulasan selepas nih. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Akhirnya, Penoroka sendiri buka mulut, buka cerita berkaitan dengan Felda. Kalau selama ini kita dengar Cerita daripada Anwar Ibrahim, cerita daripada Muhyiddin Yassin. Kita tak tahu siapa yang berbohong, siapa yang betul. Kita pun tak tahu siapa yang sebenarnya mengambil kesempatan daripada kesempitan. Namun demikian, selepas Anwar Ibrahim memberikan penjelasan beriau berkaitan dengan penghapusan, penghapusan hutang Felda berjumlah uh, 82 bilion tersebut, Maka dengan itulah kita mula terfikir dan kita mula dapat maklumat yang lebih terperinci Namun Muhyiddin pula cuba mempertahankan diri beliau Ramai orang kata, mereka kata kedua-duanya sukar dipercayai kerana memerlukan bukti daripada pihak yang berkecuali. Akhirnya, apa yang kita tunggu-tunggu akhirnya muncul. Kita nak dengar sendiri apa kata Penoroka Felda sendiri. Ialah kan, kalau Penoroka Felda sendiri yang cakap, itu ialah pihak yang ketiga. Jadi apa kata Penoroka Felda? Jom, saya sampaikan kepada anda peneroka Felda akhirnya dedah perkara sebenar isu hutang Felda yang ramai tak tahu anda beruntung anda share video ini supaya semua orang tahu bahawa inilah perkara sebenar yang berlaku sebagai ketua peneroka Felda Kebangsaan, Kebangsaan Felda saya tampil untuk menceritakan perkara yang sebenarnya mengenai isu hutang Felda kata ketua peneroka Kebangsaan Felda ini Ketua peneroka uh, peneroka Kebangsaan Felda memberitahu penghapusan hutang-hutang peneroka adalah perjuangan wakil-wakil peneroka di bawah jawatan kuasa perunding peneroka JKPP yang mana saya sebagai ketua peneroka Kebangsaan terlibat secara langsung kata beliau. Kami melihat 15 tahun Felda tidak mengeluarkan penyata hutang kepada peneroka. Banyak rungutan dari peneroka ada hutang yang tak wajar. Saya bagi salah satu contoh sepatutnya kata beliau sepatutnya membaca uh, setahun lima kali, tapi Felda buat dua kali. Cas hutang peneroka lima kali. Ini salah satu sebab peneroka ragu dan tidak puas hati. Sebab banyak sebab-sebab lain lagi. Selaku ketua peneroka kebangsaan Felda, saya telah berbincang perkara ini bersama pengerusi Felda Tan Sri Idris Jusoh di masa itu. Jalan penyelesaiannya, Felda kena hapuskan hutang-hutang peneroka sehingga 2019. Perkara ini dipersetujui bersama oleh Felda dan peneroka. Felda telah merangka kaedah pemotongan ini. Apabila pemansuhan ini berlaku, Felda telah berjumpa kerajaan di masa itu yaitu yang yang mana Tan Sri Muhyiddin Yassin selaku Perdana Menteri Apabila pemansuhan itu berlaku, Felda telah hilang punca pendapatan Bagaimana nak bayar hutang-hutang bank, hutang bank dan KWSP serta lain-lain Kerajaan di masa itu telah bersetuju untuk mengeluarkan sukuk RM99 bilion dengan jaminan kerajaan dengan mendapat jaminan kerajaan itu, bank-bank telah mengeluarkan pinjaman kewangan untuk disalurkan kepada Felda. Saya sendiri bersama Tan Sri Idris Juso, Presiden MBFM, Presiden KEF dan Wakil dari Pengurusan Felda berjumpa Tan Sri Muhyiddin Yassin di Pejabat Perdana Menteri di Parlimen. Setelah diberi penerangan mengenai suku kini, kami berpuas hati dan mengucapkan ribuan jutaan terima kasih kepada yang amat berhormat Perdana Menteri pada waktu itu, yaitu Muhyiddin Yassin. Semasa dalam penerangan yang amat berhormat Perdana Menteri berkali-kali bercakap, ingat, ini bukan percuma, kena bayar balik. Sehinggalah semasa bersalam hendak pulang pun, Perdana Menteri masih mengulangi ayat, ingat, ini kena bayar balik. Setelah Uh, diberi penerangan mengenai sukuk ini kami berpuas hati dan mengucap jutaan debuan terima kasih kata beliau. Setelah uh, kewangan dapat dari bank-bank, Felda -bank, telah membayar segala hutang-hutangnya termasuk untuk Felda memberi saham-saham FGV yang mana sekarang Felda menguasai sebanyak 82% sama ada kerajaan sudah memeterai perjanjian dengan Felda Bagaimana suku kini harus dibayar itu kita tidak dimaklumkan dan sehingga habis tahun 2022 masih ibarat menunggu buah yang tak gugur. Apabila Kerajaan Perpaduan mengambil alih tampuk pemerintahan negara yang diketuai oleh Yang Amat Berhormat Datu Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri, beliau telah menyemak perkara ini bersama Kementerian Kewangan pada hujung bulan Jun 2023. Perdana Menteri Anwar Ibrahim telah menandatangani satu jaminan dari kerajaan untuk merealisasikan dari perjanjian terdahulu yang mana kerajaan bersetuju untuk membantu FELDA sebanyak RM1 bilion setahun untuk membayar pokok pinjaman FELDA melalui sukuk RM9.9 bilion. Apabila ini berlaku, FELDA menarik nafas lega. Felda hanya perlu mendapatkan lain-lain sumber pendapatan yang salah satunya dari FGV LLE, Kilang dan sebagainya yang mendapat pendapatan RM1 bilion lebih. Dengan pendapatan ini, Felda boleh membayar gaji kaki tangan, faedah bank, pendahuluan tanam semula peneroka, pendahuluan baja, sarah hidup dan lain aktiviti yang membabitkan kebajikan peneroka. Mungkin dalam masa 8 tahun, Felda boleh berjalan seperti biasa dan kembali ke landasan asal penumbuhannya. Semasa majlis sambutan Hari Peneroka Felda pada 7 hari bulan Julai yang lepas, Perdana Menteri telah pun meluluskan beberapa peruntukan untuk kesejahteraan peneroka dan Felda. Bantuan kerajaan RM1 bilion setahun untuk membayar hutang sukuk kepada bank, bank pokok sahaja. Ia meringankan beban Felda dan Felda akan menggunakan pendapatan-pendapatan lain untuk kos seperti kos operasi Felda termasuk kebajikan penurka. Perdana Menteri telah meluluskan peruntukan tambahan untuk menyediakan pemasangan lampu-lampu jalan di kesemua kawasan rancangan Felda yang membabitkan 37,012 uh, lampu jalan dengan bayaran-bayaran bil bulanan yang ditanggung oleh kerajaan melalui kementerian terbabit. Saudara-saudara sekalian, apa yang uh, amat menarik sekali ialah apabila Ketua Peneroka uh, Kebangsaan Felda ini melihat ini adalah satu kesungguhan kerajaan perpaduan dan madani untuk membantu Felda dan peneroka. Saya menyambut baik atas usaha ini dan mendoakan semoga Allah permudahkan segalanya kata beliau, memetik kata-kata Pengerusi Felda yang baru Datu Seri Ahmad Sabri Chek kita ini ibarat tiga tiang Tunku yang berdiri tegak, teguh dan menerima kawah besar yang berada di atas kita. Tiga tiang itu peneroka, felda dan kerajaan. Jika salah satu tiang patah, rebahlah kawah di bumi, kata beliau. Penuruka, felda dan kerajaan berpisah tiada. Kalau felda tidak bernafas, penuruka tidak bernafas tak kiralah kerajaan manapun. Felda adalah lubuk tamadun Melayu. Sewajibnya dibantu bila berlaku kesusahan. Saya menyeru kepada semua peneroka dan warganya terus memandang kehadapan untuk terus kita maju dan berjaya dalam kerbekatan, kata beliau. Penulis adalah Ketua Penerokaf Kebangsaan Felda. Sekian dulu untuk kali ini. Share video ini baru kita tahu rupa-rupanya ini yang berlaku. Bye-bye. Selamat petang. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Petang ini satu pendedahan di mahkamah melibatkan uh, Muhyiddin Yassin benar-benar mengejutkan kita. Ini tentang empat pertuduhan salah guna kuasa Muhyiddin